Assalamualaikum, selamat petang. Hello. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alright, insyaAllah petang ni kita nak buat ulang kaji matematik tingkatan 2 bab 4. Tajuk polygon. Okay, so siapa-siapa yang ada adik, kawan, abang, kakak, jiran ke siapa-siapa je yang nak ulang kaji sekali matematik tingkatan 2, boleh ajak dia orang. Sebelum kita mulakan, okay? Matematik tingkatan 2, bab 4 poligon. Hari ni part 1. Kenapa part 1? Maksudnya kita baru nak masuk tajuk ni. Kalau cikgu tulis part 2 ke part 3 ke, maksudnya kita dah sambung ulang kajian sebelum ni. Macam yang ni part 1. Maksudnya kita baru nak masuk hari ni. Okay? Teng ke teng ke teng ke teng ke teng. Matematik tingkatan 1. Tingkatan 1. Sorry. Tingkatan 2. Bab 4. Cikgu, maksud minggu pertama lepas tu minggu kedua yang jadual tu macam mana? Aduh. Okay, macam ni. Kenapa cikgu tulis minggu pertama, minggu kedua macam tu? Supaya cikgu nak bagi awak rajin tengok kalender. Okay, cuba awak ambil kalender sekarang. Pergi ambil kalender. Bukan kalender phone. Kalender yang betul-betul. Kalender yang kalender lah. Okay. So, dekat kalender, awak tengok untuk bulan Julai, dia ada 5 minggu kan? So, minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga dengan minggu keempat. Yang macam cikgu tulis dekat jadual live cikgu tu, minggu pertama untuk darjah 4, 5, 6. Minggu kedua untuk form 1, form 2, form 3. Minggu ketiga untuk darjah 4, 5, 6 semula. Minggu keempat untuk darjah form 1, form 2, form 3. So, setiap minggu awak kena tengok jadual lah. Kalender kita bulan ni sekarang minggu ke berapa? Macam tu. So bolehlah tengok jadual, tengok kalender macam tu. Boleh. So kalau bulan tu ada 5 minggu, minggu kelima tu macam minggu rehat lah untuk cikgu. Macam tu. Okay. Faham? Alright. Very good. Okay dah. Boleh kita mulakan sekarang? Jom kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Matematik tingkatan 2. Bab 4. Polygon. Okay. Jom. Okay. The first subtopic dalam tajuk polygon ni iaitu 4.1 lah. Iaitu polygon sekata. Alright. Okay. Polygon sekata. Polygon sekata tu apa cikgu? Okay. Sebelum kita jawab soalan ni, kita buat nota sikit dulu macam biasa. Polygon sekata tu apa? Ni cikgu tulis ciri-ciri kat tepi ni. Semua sisi sama panjang. Semua sisi sama panjang. Yang tu ciri-ciri untuk poligon sekata. Semua sisi sama panjang. Sudut pedalaman pun sama. Okay. Sudut pedalaman dia pun sama. Yang ini ciri-ciri untuk poligon sekata. So, bila kita baca soalan, kita tengok dulu. Ada ciri-ciri poligon sekata? Baru kita boleh analyse. Soalan dia nak suruh kita cari apa. Okay? Alright. Okay. Lagi satu ciri-ciri dia. Bilangan paksi simetri. Paksi simetri sama dengan bilangan sisi. Dia ada 3 ciri-ciri untuk poligon sekata. Sambil-sambil kita belajar, sambil-sambil kita ulang kaji juga. Okay? Alright. Soalan yang pertama. Antara berikut, yang manakah merupakan ciri-ciri heksagon sekata? Okay, kalau ada perkataan sekata kat belakang tu, maksudnya dia poligon sekata lah. Yang tepi-tepi dia semua sama.
Sudut dia sama. Okey. Hexagon tu apa cikgu? Hexagon. Hexagon dia ada 6 sisi. Okey, dia ada 6 sisi. Dia ada 6 tepi-tepi tu. Tu kita panggil hexagon. Okey, so kita baca. Dia kata yang manakah yang betul bagi ciri-ciri berikut. So yang pertama, mempunyai 6 bucu yang berbeza sudut. Kenapa cikgu kata pangkah? 6 bucu betul, berbeza sudut ni salah. Sebab apa? Kan tadi cikgu cakap, poligon sekata sudut dia sama. So, Lin kata dia sudut berbeza. Salah lah. Okay. Yang kedua, mempunyai 7 sisi yang sama panjang. Kenapa? Cikgu cakap hexagon ada 6, bukan 7. Salah. C, mempunyai 5 paksi simetri. Salah. Kenapa? Kan tadi cikgu cakap bilangan paksi simetri sama dengan bilangan sisi. Hexagon ada 6 sisi. So, paksi simetri pun ada 6 juga. Kat sini dia kata ada 5. Yang bawah sekali ni D. Inilah jawapan dia. Mempunyai 4 segitiga. Betul? Macam mana cikgu tahu 4 cikgu? Yang ni kena lukis. Okay? Yang ni kena lukis. Cikgu malas lah lukis. Kira betul lah tu. Okay? Thanks cikgu sebab cikgu saya dapat jawab maths hari tu. Bukan sebab saya, cikgu bantu pemahaman awak je. Yang lain tu usaha awak. Awak yang join lah cikgu. Awak yang ada inisiatif. Nak join lah lah cikgu. Macam tu. Inisiatif awak. Tanya. Cikgu, form 1 bila? Awak boleh tengok jadual live cikgu dekat profil TikTok cikgu. Video atas sekali belah kanan cikgu ada pin. Jadual live cikgu. Kat situ. Okay? Kalau malas tengok form 1 hari Selasa pukul 9 suku malam dekat TikTok Fast Track Academy. Kan dah panjang tak faham? Cikgu, formula sudut peluruhan dan pedalaman apa? Sabar, saya cikgu beritahu. Okay, settle soalan pertama tentang poligon sekata. Soalan kedua, baru dia tanya pasal pedalaman dan keluaran. Okay. Macam mana boleh jadi 4 segitiga? Yang tu kena lukis. Cikgu malas nak lukis. Sekejilah. Saya slow sikit kat soalan kebat chapter poligon ni. Okay, tak apa. Kita buat pelan-pelan. Okay. Sudut pedalaman dan sudut peluaran poligon. Raja 1 menunjukkan sebuah hexagon sekata. Ingat tadi cikgu cakap hexagon ada 6 sisi. Cari nilai X. Okay, yang ni cikgu kena explain dulu. Okay, jom kita buat nota dulu. Deng-deng-deng-deng. Terima kasih cikgu sebab saya jawab exam. Sama-sama, tanya. Alright, okay. Jom, sebelum awak nak buat soalan ni, cikgu kena explain dululah kat awak. Okay. Hari ni tajuk poligon. Jom kita buat nota dulu. Baru kita boleh jawab. Poligon. Ini tajuk besar dia. Okay, benda first kali awak kena tahu dalam tajuk poligon ni iaitu poligon sekata. Poligon sekata tu apa? Tadi cikgu cakap dia ada 3 ciri-ciri. Okay, ciri-ciri yang pertama tadi. Bilangan bilangan sisi pula, sorry. Panjang. Apa lah ayat cikgu tadi? Lupa dah. Semua sisi sama panjang. Astaghfirullahaladzim. Okay. Allah, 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 Allah. Semua sisi sama panjang. Semua sisi sama panjang. Ayat dia tu. Semua sisi sama panjang. Okay. Ciri-ciri yang kedua. Semua sudut pedalaman sama.
Yang ketiga, bilangan paksi simetri sama dengan bilangan sisi. Okey, itu je. Itu je awak kena ingat untuk poligon sekatar. Okey, lepas tu baru kita masuk yang formula. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Okey, lepas tu baru kita tengok formula. Kita ada formula apa? Hai cikgu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lepas tu baru kita tengok formula. Dalam tajuk poligon ni kita ada beberapa formula. Antaranya formula yang pertama. Hasil tambah sudut pedalaman sama dengan N tolak 2 darab dengan 180 darjah. Ni formula yang pertama. Okay. N tu apa cikgu? N tu ialah bilangan sisi. Okay. Formula. Cikgu tulis nombor lah senang sikit. Formula pertama. Formula yang kedua. Sudut pedalaman poligon sekatar, iaitu N tolak 2 darab 180 darjah. Macam sama je formula tadi? Ya. Cuma yang ni kena bahagi dengan N. Macam tu. Okay. Kemudian formula yang ketiga. Saatnya cikgu tak tengok lagi komen apa. Hasil tambah sudut peluaran sama dengan 360 darjah. Itu je formula dia. Yang keempat, sudut peluaran poligon sekatar sama dengan 360 darjah bahagi dengan N. Dah ada empat formula lah. Okay. Formula kelima dan keenam ni special sikit. Yang kelima dan keenam ni sudut pedalaman tambah sudut peluaran sama dengan 180 darjah. Okey, lagi satu formula. Saya cuba yang kecil lah. Sekejap, sekejap, sekejap. Tak nampak kan? Ya, ya, tahu, tahu. Sabar, sabar. Oh, geleng, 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 geleng. Okay, sebelum cikgu explain kat awak, cikgu kena bagi tahu dulu yang ni, formula dia. Satgi, awak tak faham. Sekejap. Sama dengan 180 darjah. Lagi satu formula yang sama, tapi lain sikit je. Sudut pedalaman tambah sudut peluaran sama dengan 360 darjah. Formula yang sama tapi nilai dia lain sikit dekat situ. Satu 180, 100, 360. Okay. Alright. Okay, cikgu nak siapa yang tak ada lagi, yang tak belajar lagi tajuk ni, awak tulis nota ni dulu. Siapa yang nak tanya soalan kat cikgu pun, awak salin dulu nota ni. Nanti awak akan faham apa yang cikgu baik sampaikan dekat awak.
Nak tanya kenapa kena tolak dua eh? Memang kena ada ke? Kejap eh cikgu explain. Cikgu, kalau nak cari sudut pedalaman poligon tak sekata pakai formula juga ke? Ya. Okey, macam ni. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Jom kita mulakan. Okey, tadi cikgu dah explain tentang poligon sekata. Poligon sekata, macam mana kita nak kenal dia adalah poligon sekata? Dia, ni ciri-ciri dia. Semua sisi dia sama panjang, sudut dia sama, bilangan empat sisi metri dia akan sama dengan bilangan sisi untuk poligon sekata. Okey? Yang tu poligon sekata ni yang mana cikgu? Yang sama tepi-tepi tu. Alright. Okey, kemudian bila melibatkan pengiraan akan ada 6 formula yang terlibat. Inilah formula-formula yang cikgu senaraikan tu. Yang warna hijau tu. Itu adalah 6 formula yang ada dalam tajuk ni. Pimai-pimai yang tu je dia akan tanya. Okay. So, formula yang pertama ni untuk apa cikgu? Okay. Formula yang pertama. Hasil tambah sudut pedalaman. Apa maksud dia? Maksud dia, sudut kalau poligon kita tu tak kira lah dia sekata ke, dia tak sekata ke, dia sama ke, dia tak sama ke, sebarang poligon, kalau kita nak kira kat dalam tu sudut dia ada berapa, kita pakai formula yang pertama. Sebab tu nama dia hasil tambah semua. Hasil tambah tu semualah. Semua sudut kat dalam. Tak kira lah hang sama ke, poligon sekata ke, tak sekata ke, the first one semua boleh pakai. Okay? Okay, formula yang kedua. Sudut pedalaman poligon sekata. Bila dikata poligon sekata, pedalaman, maksudnya cara kita nak cari sudut yang kat dalam untuk poligon sekata sahaja. Kalau poligon tu tak sekata, tak boleh kira guna tu. Tu syarat dia. Okay, dan syarat dia kalau nak cari yang kat dalam, kat luar tak boleh pakai formula tu. Okay. Formula yang ketiga. Hasil tambah sudut perluaran. Maksudnya kalau kita nak cari sudut kat luar-luar tu ada berapa semua sekali? Inilah. Iaitu 360 darjah. Manakala formula yang keempat yang ni sudut perluaran. Kalau kita nak tahu sudut kat luar untuk poligon sekata sahaja. Formula kedua tadi kat dalam poligon sekata. Formula keempat ni kat luar poligon sekata. Okey. Kemudian yang kelima dan keenam ni kalau dalam tambah luar. Contohnya, cikgu bagi bentuk dia macam ni. Contohlah cikgu bagi bentuk segitiga macam ni. Allah tak comel pula. Acilah. Okey. Yang kat sini kita panggil sudut dalam. Yang warna merah terang ni. Yang ni kita panggil sudut pedalaman. Okey, yang tu kita panggil sudut pedalaman. Cikgu, sudut perluaran pula macam mana? Kalau kita nak cari sudut perluaran, dia bukan kat luar tu kan? Sama. Kita kena buat garisan dulu. Ni. Nampak ni? Garisan ni kalau cikgu sambung garisan segitiga tadi tu, sap cikgu sambung macam tu. So, kena sambung yang ni tadi. Yang ni kita panggil sudut perluaran. Sebelum awak nak jawab soalan, awak bagi faham yang ni dulu. Sudut perluaran. So, syarat nak cari sudut perluaran tu mesti kena buat garis dulu. Garis dulu sambung daripada sisi segitiga tadi. Sambung garis. Baru itulah kita panggil sudut perluaran. Okay. Dalam tambah luar. So, formula yang kelima ni. Dalam tambah luar sama dengan 180. Kenapa? Sebab awak perasan tak? Yang ni kan satu garis lurus. Ding-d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 ing. So, sudut untuk satu garis lurus kan 180. Sebab itulah.
Okey. Manakala yang nombor 6 tu lebih kurang macam tadi juga, tapi kalau kita tak buat garis. Ha, contohnya macam ni. Sat, dia kena buat colour lain. Sat, yang apa pening ni? Sabar, sabar, sabar. Sebentar, ibu-ibu. Ding, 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 ding. Okay. Sama juga formula yang keenam tu. Yang kat dalam ni kita panggil sudut kedalaman. Kalau kita buat garis tadi, cikgu kata sudut keluaran dia sama dengan 180. Tapi kalau cikgu tak buat garis, cikgu terus buat macam ni. Macam tu. Ah, kalau cikgu tak buat garis, cikgu terus je ambil sudut yang kat luar yang hitam ni macam ni. Ah, jadi yang ni baru formula yang keenam, iaitu 360. Yang tadi sebab satu garisan lurus 180. Yang ni sebab satu bulatan kan 360. Macam tu. Ah, okey. Cerita yang tu dulu. Cikgu, 180 sudut lengkap kan? Ya. Yeah. Okey. Okey, setakat ni bagi faham yang ni dulu. Baru kita boleh buat soalan. Sebarang soalan nak tanya tentang nota ni dulu. Ah, basically, this is all you needed in this topic. Ah, dia akan tanya benda-benda macam ni je. Okay. Siapa yang baru masuk boleh screenshot nota ni dulu. Ah, ni basically, this is all the note for chapter 6. Chapter ni lah terus. Sabar, saya nak saya. Nak screenshot dulu pun boleh. Nanti saling. Okay. So tadi kawan awak ada tanya, cikgu kenapa N tolak 2? Okay. N tolak 2 tu sebab bilangan segitiga. Ha, kenapa bilangan segitiga? Contoh, kita ada segitiga. Segitiga, dia ada 3 sisi kan? So 3 tolak 2, 1. So dalam segitiga ada 1 je segitiga. Kalau segi 4, ha, kalau contoh cikgu buat segi 4. Segi 4 macam ni kan? So kan formula dia tadi, N tolak 4. N tolak 2. N tu bilangan sisi. Segi 4 ada 4 lah. So 4 tolak 2 sama dengan 2. So betul tak? Segi 4 ada 2 segi 3. Betul? Nampak ni kalau kita buat garis. Kan ada 2 segi 3? Ha, itu maksud dia. N tolak 2. Bilangan segi 3 yang ada pada bentuk poligon tersebut. Dah belajar kat sekolah tapi tak faham. Exam dia dah dekat. Sabar, sabar. Jangan luar perasaan lagi. Sabar, sabar. Kita belajar dulu. Okay, dah. Boleh kita terus pergi ke soalan? Okay, jom kita pergi soalan teruslah. Boleh, okay. Soalan yang pertama tadi yang melibatkan pengiraan. Okay, kanan sikit. Okay, dia kata, rajah satu menunjukkan sebuah heksagon. Heksagon dia ada 6 sisi. Yang tu orang kena hafal lah. Gon, gon, gon tu ada berapa sisi. Okay, heksagon ada 6 sisi. Sekata. Ha, ni keyword dia ni. Sekata. Soalan tanya apa? Cari nilai X. Oh, ni sudut tu ada dekat sini. Maksudnya sudut tu kat mana? Kat dalam ke kat luar? Ada dekat dalam. So, ini poligon sekata. Kita nak cari sudut kat dalam. Formula mana kita nak pakai? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sudut dalam, lepas tu poligon sekata. Ha, cepat. Formula mana kita nak pakai? Dua, betul? Ah, pandai. Sebab apa pakai formula kedua? Ni, ada perkataan dalam, ada perkataan sekata. So, pakai formula yang kedua. Okay, kembali kepada soalan tadi. Betul, kita pakai formula yang kedua. Iaitu,
N tolak 2 darab dengan 180 bahagi dengan N. Ini formula yang kedua tadi tu. Cikgu tulis. Okay. Cikgu, bila boleh guna formula ni? Tengah gunalah ni. Bila ada perkataan sekata dan kita nak cari sudut kat dalam. Kan nama dia sudut pedalaman. Poligon sekata. Ada perkataan dalam, ada sekata ni. Perkataan sekata ada, sudut ni kat dalam. Boleh pakai formula ni lah. Okey, jom kita ganti nilai. Okey. N tu apa? N tu bilangan sisi. Heksagon ada 6. So, N kita jadi 6. 6 tolak 2 jadi 4. 4 darab 180 bahagi dengan 6. Tekan kalkulator dapat berapa? Edin kata A. Okey, yang lain? Gedung, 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 gedung. 120 ke cikgu? Tak apa. Awak, cikgu nak awak tekan dulu. Dapat berapa dekat kalkulator awak tu? Okey. So, awak tekan kalkulator tadi. 4 darab 180 bahagi 6. Awak dapat 120 darjah. Okey, very good. Tapi yang ni bukan jawapan dia lagi. Kenapa? Dia kata yang sudut tu nama dia ni. Panjang nama dia. So, kita ambil nilai tu samakan dengan jawapan kita tadi. So, buat macam mana? Macam ni. 4x tambah 12 sama dengan 120. Kalau kita nak x, 12 ni pindah pergi sana. Jadi, tolak 4x sama dengan 120 tolak 12. Okey, awak akan dapat. Ha, 120 tolak 12. Tinggallah 108. Thank you. Tinggal 108. 108 ni sama dengan 4x. Soalan nak x je. So, 4 ni pun pindah pergi sebelah juga. Dia akan jadi bahagi. So, x sama dengan 108 bahagi 4. Dapatlah jawapannya 27 darjah. Betul? Inilah jawapan dia. Macam tu. Dah siap. So, cara kita nak pilih formula tadi tu, tengok keyword dia. Oh, sekata. Oh, sudut ada kat dalam. Pakailah formula pedalaman sekata. Betul, betul, betul. 27. Very good. Pandai. Okay. Boleh? Okay. Dah pandai dah tu? Dapat dah. Dah boleh jawab dah satu soalan. Okay, next. Kita proceed, eh. Question number 3. Okey, rajah 2 menunjukkan sebuah pentagon sekata. Dihabak dah ni, tak sekata. So, tak boleh pakai formula yang sekata-sekata tu tak boleh pakai. Sebab apa ni? Dah bagi tahu dah ni? Tak sekata. Tak boleh pakai sekata-sekata tu. Formula kedua, formula keempat, dah cancel. Tak boleh pakai dah. Okey, pentagon. Pentagon maksudnya ada 5 sisi. Okay, soalan nak apa? Suruh cari nilai X. Okay. X ada dekat dalam. Kita nak pakai formula mana ni? Tengok formula kita tadi. Kita nak pakai formula mana ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Atas sikit lindung komen kawan awak. Nak pakai formula mana? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5. Tek. Salah. 1. Betul, Putri? Yes, Lilian. Betul? Formula yang pertama. Kenapa? Sudut dalam. Keyword dia tadi, dalam. Formula kedua dengan keempat dah reject dah. Sebab dia tak sekata, tak boleh pakai formula kedua dengan keempat.
Ketiga tak boleh pakai sebab dia bukan nak kat luar, dia nak kat dalam. So, formula pertama. Kenapa formula 5 dengan 6 salah, cikgu? Sebab kita tak ada sudut kat luar. Jadi, semua sudut dekat dalam. Ha, tengok soalan ni, semua sudut dia bagi kat dalam. Dalam, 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 dalam semua. So, bila semua maklumat dia bagi sudut dekat dalam, yang dia nak cari pun ada kat dalam, pakailah formula dalam. Iaitu formula pertama. Hasil tambah sudut pedalaman. Okey, apa formula dia tadi? Formula dia tadi, N tolak 2 darab dengan 180. Ha, N dia 5 lah sebab dia ada 5 sisi. 5 tolak 2, 3. 3 darab 180. Ha, kira dulu dapat berapa. Ha, Adrian, B dapat jawapan dah. Sabar-sabar. Okey, yang ni kita kira-kira-kira-kira awak dapat 540. 540 darjah tu X ke? Bukan. Ingat nama dia tadi apa? Hasil tambah sudut pedalaman. Maksudnya, semua sudut kat dalam tu sama dengan 540. Kalau kita nak X je, kalau kita nak X sudut X saja, kita ambil lah yang semua tadi. 540 darjah tadi ni, tolaklah sudut-sudut yang dia dah bagi kat dalam ni. Tolak 78, tolak 48, tolak 239, tolak yang ni. Dapatlah X. Ha. Sudut semua kat dalam kita dah ada dah. Kita nak cari X. So, tolak yang lain-lain tu dapatlah X. Oh, kena tolak rupanya. Iyalah. Sebab dia bagi kat kita hasil tambah sudut pedalaman. Semua kat dalam kita tahu dah. Kita nak X je. Yang lain tu tak mahu. Buang ni. Tolak dia. So, 540 tadi. Tolak 78. Tolak 48. Tolak 239. Tolak 124. Awak akan dapat nanti 51 darjah. Yang ni lah nilai X. Tada! Macam tu. Boleh? Ha, senang je. Once kita dah faham. Okay. Dah pandai sikit dah. Dah pandai dah. Dah pandai dah. Okay. Next question. Kita tengok soalan berikutnya. Soalan nombor 4. Deng-deng-deng-deng. Alah, baru masuk. Tak apalah. Ada lagi. Faham angat-angat. Okey, soalan nombor 4. Hasil tambah sudut pedalaman bagi sebuah poligon sekatat ialah 1440 darjah. Cari bilangan sisi bagi poligon tersebut. Okey, yang ni dia tak bagi gambar rajah. Dia bagi ayat je. So, bila dia bagi ayat, kita kena faham apa ayat dia bagi tu. Dia bagi kat kita hasil tambah sudut pedalaman. Hasil tambah sudut pedalaman, apa maksud dia? Maksud dia, semua sudut-sudut-sudut-sudut kat dalam tu. Ha, semua sudut-sudut kat dalam tu sama dengan 1440 darjah. Okay, soalan tanya apa? Bilangan sisi. Bilangan sisi tu N lah. N dia sama dengan berapa, dia tanya. Soalan cikgu. Kita nak pakai formula apa? Dia bagi maklumat kat kita hasil tambah sudut pedalaman. Walaupun dekat situ dia kata poligon sekata, tapi tengok perkataan depan ni. Hasil tambah. Ha, formula mana kita nak pakai? Satu. Ha, betul. Kali ni kita pakai formula satu. Kenapa tak pakai formula dua, cikgu? Formula dua tu kalau dia nak satu sudut kat dalam. Tapi dia bagi kat kita tadi hasil tambah semua sudut kat dalam. Kalau semua sudut kat dalam, pakai nombor satu. Kalau nak satu je sudut kat dalam, baru pakai nombor dua. Macam tu. Ha, sebab kita pakai formula yang pertama sebab dekat sini dia bagi tahu tadi
hasil tambah. Maksudnya semua sudut kat dalam. So, kita pakailah formula tadi. Formula tadi nama dia N tolak 2 darab dengan 180 darjah. Formula dia tadi, nama cikgu tulis singkatan eh. Hasil tambah sudut pedalaman. Sorry, malas. Okay. So, ada tak dia bagi kat kita maklumat semua sudut tu? Ataupun nama dia hasil tambah sudut pedalaman tu? Ada? Ni lah. 1440 tadi. Tulis kat sini. 1440. Sama dengan N tolak 2 darab 180. Boleh tak kita nak cari N? Boleh. Macam mana? Kita pindah-pindah lah macam biasa. Kalau kat sini darab 180, kalau cikgu pindah, dia akan jadi bahagi. Betul tak? Bahagi 180. So, 1440 darjah bahagi 180 sama dengan N tolak 2. Cuba kira dulu. Dapat berapa belah kiri ni? Dapat 8. Okey. 1000. Okey. Awak dapat 8. So, 8 sama dengan N tolak 2. Kita bukan nak N tolak 2. Kita nak N je. So, tolak 2 ni pun pindah juga. Pew! Kalau tolak 2 pindah, dia akan jadi tambah 2. So, kita akan dapat 8 tambah 2 sama dengan N. So, N kita sama dengan 10. Betul. N itulah bilangan sisi. So, bilangan sisi kita N ialah 10. C. Betul. So, bila awak kira, kira bagi habis. Jangan berhenti dekat 8. Weh, adalah jawapan 8. A, saya jawapan dia cikgu. Saya yakin saya kira awak dapat A. Jangan. Habiskan dulu pengiraan awak macam tu. Dapatlah C. Jawapan dia 10. Dah siap. Yeay, pandai. Okay, boleh? Semua pakai formula yang sama je. Yang tu je formula. Okay, next. Kita tengok pula soalan pengiraan seterusnya. Kali ini bagi gambar rajah. Boleh, boleh. Okey. Rajah 3 menunjukkan sebuah sisi 4 PQST. PQR ialah garis lurus. Okey. Itu maklumat je dia bagi tahu kat awak. Hitung nilai X tolak Y. X kat mana? Oh, ni, ni, ni. X kita kat dalam. Y kita kat mana? Oh, Y kita kat luar. Alamak, macam mana ni nak kira ni? Satu kat dalam, satu kat luar. Bila kita nak cari, selalunya kita akan cari at least ada satu nilai je kita tak tahu. Yang ni ada dua nilai tak tahu. So, macam mana kita nak buat? Y bersamaan 180. 180 tolak Y. Cepat. Siapa boleh tolong cikgu? Tolak 97. Dapat apa? Tak. Teng. Bukan. 180 tolak 97 tolak 73. Salah. Tet. X tolak Y. Kira sudut pedalaman dulu. Macam mana nak kira sudut pedalaman dulu? Satu lapan puluh tolak tujuh per tiga. 97, okey. T tu 73 ke sebab macam sama? Jangan assume ah. Oh, nampak macam sama je. Sama kot lah. Tak. Okey. Soalan ni cikgu skip dulu lah. Boleh eh? Cikgu letak star.
Sebab soalan ni dia high level sikit. Dia kena buat simultaneous equation. Ha, cikgu bagi kat awak soalan simple dulu. Soalan ni kita skip. Kita taruh last sikit. Sebab awak baru je nak faham. Kalau cikgu bagi soalan ni sekejap, nganga awak. Hah? Hah? Okay. So, soalan ni cikgu simpan dulu. Cikgu bagi awak power dulu. Okay? Sebab soalan ni, dia soalan kebat sikit. So, cikgu skip dulu. Dia kena buat simultaneous equation. Dia kena buat persamaan serentak. Bukan tambah semua jadi 360 ke? Betul. Tapi kita nak cari satu sudut tu payah. Nanti nanti awak dah power sikit nanti baru cikgu bagi yang ni. Cikgu pergi soalan lain dulu. Kita buat yang basic-basic dulu. Tak perlu cari semua nilai. Betul. Cikgu cuba buat soalan berdasarkan buku teks. Boleh insyaAllah nanti. Okay, cikgu guna buku latihan dulu. Sebab cikgu nak tunjuk soalan yang format peperiksaan. Okay. Soalan ni. Soalan ni senang. Dia tak high level macam tadi. Okay. Dua buah poligon sekata dengan sudut keluaran masing-masing 60 darjah dan 72 darjah. Yang ni dia bagi tahu sudut keluaran. Dicantumkan seperti ditunjukkan dalam rajah 4. Ini rajah. PPT banyak keluar bab berapa cikgu? Allah, yang tu kena tanya cikgu awak lah. Cikgu sekolah. Cari nilai P. Okey. Sebelum kita jawab soalan ni, awak fahamkan dulu. Dia cerita apa ni kat sini? Cerita dia dekat sini ialah, dia kata kita ada dua. 60 tambah 72. Macam tu je. Terus dapat jawapan. Macam tambah je. Sebab awak cuba tambah, tengok-tengok ada jawapan. Macam tu. Senang betul ke jawab? Sabar. Faham dulu soalan. Okay. Dia kata kita ada dua poligon sekata. Ingat, poligon sekata tadi tu apa? Poligon sekata tu yang bentuk dia sama. Tepi-tepi-tepi-tepi-tepi. Sudut dia pun sama. So, dia kata kat sini kita ada dua bentuk. Okay. Satu belah kiri, satu belah kanan. Ada dua bentuk. Dia gabung. Dia letak dekat-dekat. So, bila dia gabung bentuk tersebut, so, satu sudut peluaran yang tadi tu ada 60. Satu sudut peluaran yang satu lagi tu 72. Lepas tu, tiba-tiba dia suruh cari nilai P. Macam mana kita nak buat ni? Okay, cikgu buat kat awak dulu. Color lah cikgu guna color. Satu color merah. Form 3 esok. Okey, yang warna merah ni, cikgu tulis poligon sekata yang pertama. Poligon sekata yang pertama. Pukul 4. Yang cikgu buat warna hijau ni, poligon sekata yang kedua. Kan dia kata ada dua poligon sekata, dia gabung. So, ada dua poligon sekata ni, dia gabung. Okay. Ingat tak tadi cikgu cakap, kalau syarat kita nak buat poligon sekata, kita kena apa? Kita kena buat garis dulu, baru kita boleh tambahkan. Jadi, macam mana kita nak cari sudut P ni? Macam mana cikgu nak buat gambar? Okay. Katakanlah yang warna merah ni. Cikgu letak warna lah bagi warna senang. Yang warna merah ni poligon sekata kan? Sudut peluaran dia maksudnya dekat luar ni 60 darjah. Manakala yang warna hijau tu sudut peluaran untuk poligon sekata yang kedua ni dekat tepi ni 72 darjah. Tapi dia bagi kat kita yang kat luar. Kita nak P. P ni kat dalam. Ni. P ni kat dalam. P ni dekat dalam poligon pertama, dalam poligon kedua. Dia nak gabung. Macam mana nak kira ni? Kita nak pakai formula mana ni? Okay.
Kali ni kita nak kena gabung formula. Formula mana? Formula yang nombor 5. Ingat ni. Dalam tambah luar sama dengan 180. Ingat kan formula kelima ni. Okay. Menggunakan formula kelima. Kan formula kelima nama dia. Dalam tambah luar sama dengan 180. Tapi maklumat dah bagi dekat luar. Luar dia dah bagi. So kalau luar dah bagi, boleh tak kita nak cari yang dalam? Boleh. Dalam sama dengan, ni tambah luar pindah dia jadi tolak. 180 darjah tolak luar. Okey, kat sini faham? Sebab formula peluaran dia dah bagi ni. So cikgu tik tu. Dalam tambah luar sama dengan 180. Kalau kita nak cari dalam 180, tolak je formula kat luar tu. Okey, faham? Okey. Menggunakan formula yang cikgu dah olah tadi ni, cikgu nak gabung. Sebab apa? Kita kan ada dua, satu yang warna merah. Ni, satu warna merah. So, kalau cikgu nak yang belah dalam ni, warna merah ni yang belah dalam ni, cara nak kira dia, dalam sama dengan 180 tolak luar. Luar dia tadi 60. Yang tu warna merah. Yang warna hijau pun sama juga. Ni, sini. Dalam sama dengan 180 tolak luar 72. Macam tu. So, sekarang cikgu nak yang kat dalam. Ni, cikgu nak yang kat dalam ni. Ni. Gabungan antara hijau dengan merah. Macam mana cikgu nak kira? Disebabkan cikgu nak gabungan yang kat dalam ni. So, cikgu gabungkan dua-dua formula ni. Yang ni tambah yang ni. Faham tak? Cikgu cerita satu-satu ni nak bagi awak faham daripada awal. Sebab kita nak cari yang belah dalam belah tu sikit. Nak cari belah dalam belah tu sikit. So, kalau nak dua-dua, kita gabunglah dua-dua. Betul, tambah dua gabungan. Macam tu. So, kira lah. 180 tolak 60. Yang atas ni awak dapat 120. Yang ni 180 tolak 72. Awak akan dapat 108. 108 tambah dengan yang ni awak akan dapat D. D. Faham-faham lepas tolak 120 buat apa? Ni. Yang cikgu nak ni yang warna biru. Awak tambah. Yang ni tambah ni. Teng, tambah ni. Dapatlah jawapan. Dapat D. Okay. So, betul. Jawapan dia 228 darjah. Macam mana dapat macam tu? Tadi sebab kita sebenarnya kita nak cari sudut dalam untuk satu. Tapi disebabkan dia gabung, kita cari untuk sana, kita untuk cari untuk sini. Gabung dua-dua. Sebab tu dia jadi macam tu. Okay, dapatlah 228 darjah ni. Sepi. Okay. Okay, ni ingat ni nanti tertukar dengan yang A. Sebab tu cikgu buat dua colour tu. Yang merah tu untuk poligon pertama, yang hijau tu poligon kedua. Kenapa cikgu buat warna biru? Sebab cikgu nak gabung dua-dua. Okay, dah. Okay, cikgu nak tengok nota tadi. Nah. Nah, screenshot dulu. Kecikik. Sebelum kita buat next question. Dah. Satu, dua, tiga, empat, lima. Kecikik. Okay, settle. Alright, next question. Tadi soalan 6, soalan 7 pula. Okay, soalan 7. Dia bagi ayat, tak ada gambar raja. Okay. Sudut pedalaman bagi poligon sekata ialah 10H.
Sudut pedalaman ni. Dia bagi keyword ni. Pedalaman untuk poligon sekata sama dengan 10H. Manakala sudut peluaran dia pula sama dengan 2H. Tentukan bilangan sisi poligon itu. Teng-teng-teng-teng. Soalan nombor 7. Dia nak apa ni? Dia nak bilangan sisi. Okay. Ha, macam mana nak buat ni? Okay. First kali, kat sini dia bagi formula kelima. Lima, lima, lima. Formula lima. Dalam tambah luar. Betul? Betul, betul? Okay, very good. Okay. Kenapa kita pakai formula kelima? Sebab kita ada maklumat dalam, kita ada maklumat luar. Kita pakailah formula kelima. Sebab dalam dengan luar. So, apa formula dalam dengan luar tadi tu? Dalam tambah luar sama dengan 180. Dalam. Dalam 10H. Luar 2H. Sama dengan 180. Ha, 10H tambah 2H, awak akan dapat 12H. 12H sama dengan 180 darjah. Kalau cikgu nak H saja, 180 bahagi 12. Dapat berapa? H saja. Okey, awak akan dapat 15 darjah. Betul? Tapi soalan bukan nak sudut. Soalan nak bilangan sisi. Bilangan sisi adalah N. Ha, yang kita dapat ni H. H ni sudut. Kita tak mahu sudut. So, macam mana kita nak buat ni? Ha, kita nak pakai formula mana lagi? Teng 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 teng. Guna formula 2. Formula 2 and 2 boleh? Okey, jom kita cuba pakai formula yang kedua. Okey. Atau 4. 2 ke 4? Kita pakai formula boleh. 2 boleh, 4 pun boleh. Nak pakai mana? Cikgu pakai formula 4 lah. Pendek sikit. Awak nak pakai formula 2 ke 4? 4 lah. 4 senang. 4 pendek je formula dia. Formula 2 panjang. In this case, dua-dua boleh pakai. Sebab apa? Kita ada maklumat sudut dalam poligon sekata. Sudut luar pun kita ada. So, kita boleh pilih. Awak nak pilih nombor 4. Okay. Formula yang keempat tadi senang je. Luar. Sudut peluaran poligon sekata sama dengan 360 bahagi dengan N. Okey. Sudut luar dia tadi berapa dia bagi? Saya cikgu padam sikit. Sup, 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 sup. Cuba baca balik dekat soalan. Sudut luar dia bagi berapa? Berapa sudut peluaran yang dia bagi dekat soalan? 2H. Betul? Pandai. Okey. Peluaran dia bagi dah 2H. 1H sama dengan 15. Kalau 2H, berapa darjah? 30 darjah. Pandai. Terima kasih. 30 darjah sudut dia. Macam mana cikgu tahu ni? Ni tadi kita dah kira H. Kalau 1H, 15. Kalau 2H, daraplah 2. Dapat 30. Boleh? So, 30 darjah sama dengan 360 bahagi dengan N. Kalau cikgu nak N, cikgu? Kalau cikgu nak N, yang ni buat pisahnya jadi darab. 30 buat turun bawah jadi bahagi. So, awak akan dapat macam ni. N sama dengan 360 darjah bahagi 30. Dapat berapa? Macam tu.
12. Betul? Pandai. So, dapatlah N kita. Bilangan sisi kita sama dengan 12. C. Macam tu. Okay. Ha, kalau siapa yang tak faham, cuba baca balik lagi sekali. And then tengok. Mula-mula kita cari H. Maksudnya sudut untuk satu H tu. Ha. Lepas tu kita pakai formula tu. Faham tak? Boleh? Faham? Okay. Alhamdulillah. Okay, kita dah boleh proceed. Next question. Soalan yang ke-8. Ha, makin lama makin complicated gambar dia tu. Yang 37 dari 2H ke? Betul? Sebab 1H ini. Tadi kita dah kira H tadi sama dengan 15. Tapi dekat soalan dia kata sudut peluaran sama dengan 2H. So, 15 daratlah dengan 2. Dapatlah 2H. Boleh Putri? Okay. Alright, okay. Next. Soalan 8. I think for 2 question 8 tu. For 2 question 8 tu. Okay. Dalam rajah 5, PQRSQUV ni bentuk-bentuk yang dibagi kat bawah ni adalah sebuah oktagon sekata. Okay. Tengok ni huruf dia bagi. PQRSQUVW. Maksudnya ni. PQRSQUVW. Ha, yang ni dia kata oktagon tu. Oktagon sekata yang ni je. Yang segitiga tepi tu tak termasuk. Yang ni oktagon sekata. Oktagon tu ada berapa sisi? Oktagon ada 8 sisi. Ha, tak percaya boleh kira tepi-tepi tu ada berapa. Okay. Alright. So lagi dia kata apa lagi ni? UTX dan QRX ialah garis lurus. Okay. Soalan suruh cari nilai K. K kat mana? K dekat sini. Ding-ding-ding-ding-ding-ding-ding. Okay. Macam mana kita nak cari? Jawapan dia B45. Macam mana awak dapat jawapan B tu? First step nak kira apa dulu? Ha, kita bantu kawan-kawan awak. Dia nak sebelum nak kira tu nak kena tahu apa dulu. Ha, macam mana? Mula-mula tu kena buat apa dulu? Kira sisi. Kira sisi untuk mana? Lapan tolak enam. Darat 180. Yang tu untuk cari apa tu? Ha, sabar, sabar. Awak jangan. Jangan laju sangat. Kawan awak baru nak faham. 8 tolak 2 jarak 180. Cari sudut pedalaman. Okay. First step, kawan awak kata kita cari dulu sudut pedalaman. Ataupun kita nak cari satu sudut dekat dalam oktagon tu. Ni kawan awak kata first step kita cari ni satu sudut kat dalam oktagon ni dulu. Sat-sat cikgu nak kala lain lah. Sat dia awak pening. Yang ni warna hijau. Yang kita nak cari tu warna hijau. First kita nak cari dulu yang warna biru tu. Ni ni ni. Ha, kita nak cari satu sudut dalam oktagon ni dulu. Ha, so kita nak pakai formula mana? Kalau sudut kat dalam poligon sekata. Pakai formula yang kedua. Sebab formula kedua keyword dia dalam dengan sekata. So kita pakai formula yang kedua tu dulu. Dalam sekata. So kita kira lah untuk dalam yang warna biru ni dulu. Ha, cepat cikgu nak berak. Awak pergi je lah berak. Okay, so formula dia tadi. N tolak 2 darab 180 bahagi N. Ha, oktagon tadi ada 8 sisi. Ha, so gantikanlah. So 8 tolak 2, 6 darab 180 bahagi 8. So awak tekan kalkulator, total, awak dapat berapa? Seratus tiga puluh lima. Okay.
135 darjah ni untuk satu sudut dekat dalam ni. Semua sudut kat dalam tu semua sama. Ha ni, yang ni pun sama. Ni lah cikgu buat warna yang sama ni sama. Yang ni pun 135 juga. Yang ni pun 135 juga. Yang ni pun 135 juga. Kenapa sama cikgu? Kan nama dia poligon sekata. Semua sudut dia akan sama kalau kita dah cari satu. Okay. First step settle. Bawa telefon masuk tandas. Habis. Sekali dengan kita-kita dalam tandas dia. Okay, next step. Kita nak cari apa pula? Ha. Risau jatuh dalam jambat. Over lah. Ha, cepat. Lepas tu kita nak cari apa pula? Macam mana? Apa kaitan dengan K? Kita nak cari K. Segitiga, cikgu. No, yang tu bukan segitiga tu. (180 - 135). Okey ni. Okey betul kawan awak kata. Betul betul 180. Okey. Sat sikit cikgu nak betulkan pemahaman. Betulkan sikit je salah faham awak tu. Yang ni bukan segitiga. Cikgu buat warna terang sikit warna apa ha? Warna hijau ni lah. Okey. Bentuk yang RSTX ni nampak macam segitiga tapi bukan. Yang ni kita panggil segi empat. Kenapa? Nampak dia ada empat sisi. 1, 2, 3, 4. Nampak yang warna hijau tu? Dia ada 4 sisi. So, kalau 4 sisi, bentuk segi 4, sudut pedalaman dia sama dengan 360 darjah. Okay, so boleh macam mana kita nak cari K? Okay, saya cikgu tulis dulu maklumat kat sini. Untuk sudut dalam. Semua sekali untuk sudut pedalaman untuk segi 4 sama dengan 360 darjah. So kalau kita nak cari K satgi, 360 darjah tolak sudut dekat T, tolak sudut dekat S, tolak sudut dekat R. Dapatlah nilai untuk K. Tapi sekarang kita tak ada lagi T, S dengan K tu. So macam mana kita nak cari sudut dekat T, S dengan R tu? Okay, sudut dekat T. Kita tengok T dulu. Sudut dekat T, satu garis lurus kan? Kalau satu garis lurus, 180. Dalam tambah luar, formula kelima. Dalam tambah luar sama dengan 180. Kalau dekat belah dalam tadi 135, boleh tak cikgu tahu kat luar ni berapa? 180 tolak 135. Dapatlah sudut dekat T. Faham tak? Tak celui cikgu nak conteng ni. Ni nak cari sudut dekat T ni. Ni cikgu tulis kat mana? Tulis kat bawah ni lah. Kita nak cari sudut dekat T tu. Kita pakai formula dalam tambah luar sama dengan 180. Ni formula yang kelima. Dalam tambah luar 180. Tapi kita nak apa? Kita nak yang kat dalam ni. Kalau nak dalam, so 180 tolak luar. Luar tadi 135. So dekat T dapat berapa? Tolong kira Ustaz. Cikgu, kelas form 3 esok belajar bab berapa? Bab 4. Lukisan berskala, part 2. 45. Okay, thank you. Okay, sudut dekat T kita tahu dah lagi. 360 tolak 45. Okay, nak cari S pula. S ni berapa? S tu garis lurus ke? Tak.
S tu bulat. Kalau bulat, formula yang keenam. Ha, ni, formula yang keenam. Iaitu 360. Ha, so nak cari sudut dekat S sama dengan 360 tolak yang belah dalam tadi kan sama. Semua ni kan sama. 135. Ha, dapat berapa? Cikgu yang rindu. Hai, lama tak nampak. Sihat ke? Okay, 225. Okay, dekat spoon kita dah dapat dah. 225. R pula, satu lagi. R, R, R. Macam mana nak cari sudut dekat R ni? Sama macam T tadi. Ha, ingat lagi ke tak saya ni siapa pelajar terbaik? Ingat. Rajin cek dengan saya. Saya ingatlah. Betul, sama macam T. So, R pun sama juga. 180 tolak dengan 135. Dapat jawapan yang sama. 45 darjah juga. Ha, so, T dah tahu. S dah tahu. R pun dah tahu. Boleh tak kita cari nilai K? Saya lupa pula kenapa tengah dengan kiri kanan tu beza. Ha, tengah tu sebab bulat. Kiri dengan kanan sebab satu garis. So, sekarang kita dah boleh cari nilai untuk K. Ya, betul. Saya gerak pergi kerja dulu. Nanti ada masa saya kacau balik. Ooh, student saya dah kerja sekarang. Ooh. Alright. Okay. So, macam mana kita nak cari K? K sama dengan 360 darjah sebab bentuk petak tadi. Tolak dengan 45 darjah untuk T. Tolak dengan 225 untuk S. Tolak dengan lagi 45 untuk R. Dapatlah jawapan dia. B, cikgu. B. Jawapan dia berapa? 45. Ah, betul. So. Belum tengah diploma ni, cuti SEM. Kerja lah isi masa lapang, orang kata. Okey lah tu, kerja juga. Ha, dah diploma, dah besar dah student saya. Apa maksudnya kalau student kita dah besar? Maksudnya kita makin tua. Okey dah, settle untuk this one. Faham tak? Ha, yang ni dia complicated sikit. Ha, bukanlah complicated, dia senang je. Cuma dia banyak step. Cikgu tunjuk step satu-satu-satu so that awak faham. Ha, okay. Tapi yang ni bila keluar dekat soalan objektif tak perlu pun tulis-tulis ni. Kira terus pun boleh. Bye-bye cikgu. Belajar dari dulu tau adik-adik. Cikgu the best. Okay. Dengar nasihat abang awak tu. Buat sampai soalan berapa? Sepatutnya dah habis dah. Cikgu live daripada pukul 4 sampai pukul 5. Tapi kita buat lagi satu soalan lah. Last one. Boleh? Ha, sepatutnya cikgu lah daripada pukul 4 sampai pukul 5 je. Tapi sekarang dah pukul 5 lebih lah. Kita buat satu lah last one. Penutup untuk hari ni. Lepas tu dah. Okay. Ha, last question. OMG, sekejapnya masa. Benda tu akan jadi laju sebab kita dah pandai buat. Ha, kalau kita tak pandai buat, kita tenuh je. Rasa macam Allah lama je nak habis sejam ni. Kan? Okay, jom sambung. Raja Ena menunjukkan sebuah poligon tak sekata. Dia beritahu ni. Tak sekata. So, tak boleh pakai. Yang sekata-sekata punya tu tak boleh pakai. Okay. So, dia kata cari nilai X. Nak pakai formula mana ni? Sudut-sudut X tu ada kat dalam. Ha, nak pakai formula mana? Formula 2 dengan 4 out. Betul? Sebab dia tak sekata, tak boleh. Formula ketiga, out. Sebab apa? Dia nak sudut dekat dalam, bukan luar. Ha, so, formula yang pertama, betul? Very good. So, kita pakai formula yang pertama, iaitu N tolak 2 darab 180 darjah. N dia berapa? N bilangan sisi. Kalau dia tak bagi tahu, kita kena kira daripada gambar rajah. Satu tepi. Dua tepi.
Tiga tepi. Empat tepi. Lima tepi. Enam tepi. So, N dia sama dengan enam. Ha, kira, kira. Enam. So, enam tolak dua. Darab 180. Tolong kira Syed dapat berapa? 720. Thank you. Okay. 720 darjah ni jawapan dia ke? Tak. 720 tu semua dekat dalam. Kita bukan nak semua. Kita nak yang X tu je. Ha, tapi dekat X tu ada banyak mana tu kat dalam tu? Kita ada berapa X tu? 1X, 2X, 3X, ada 4X. Ha, dia ada 4X. So, kalau kita nak 4X tu, bahagi 6. Salah. Marcaca 6 tu. Salah. Bukan bahagi 6. Tak boleh bahagi 6 sebab dia bukan poligon sekata. Ni, dia bagi tahu dah. Tak sekata. Tak boleh bahagi. Ha, kalau sekata, boleh. Kalau tak sekata, tak boleh. Kita kena tolak. Ha, so, kalau kita disebabkan kita ada 4X kan? So, 4X sama dengan 720 darjah tu tolak sudut 56, tolak dengan 56. Dapat berapa? 604. Okay, thank you. 604. 604 tu kalau 4X. 604 ke 608? 608. Ha. So, ni untuk 4X. Kalau cikgu nak X saja, 4 ni pindah sebelah dia akan jadi bahagi. 608 bahagi dengan 4. Dapatlah nilai untuk 1X. Iaitu sama dengan 152. Pandai. Ada tak jawapan dia? C. Contoh. Ha, yang penting baca soalan. Dia kata tak sekata. So, tak boleh pakai formula yang sekata-sekata tu. Okay dah, settle. Settle hari ni. Kiranya nanti, sekarang minggu kedua kan? Next live dengan cikgu minggu keempat. Minggu keempat, hari Khamis. Cikgu akan sambung pula soalan yang berikutnya, yang ni. Okay? Cikgu nak tengok formula? Boleh, this one. Okay. Nah ni nota tadi. Thank you, Warni. Baik, cikgu. Sekejap, berapa hari bulan eh? Ah, tengok kalender. Cikgu memang nak buat jadual live ni, nak bagi awak tengok kalender. Kalau tak, awak tak tengok apa kalender rumah awak tu. Setahun, lepas tu buang je kalender tu. Minggu keempat, hari Khamis. Berapa hari bulan? Cuba tengok kalender. Minggu keempat. Hari ni 11 hari bulan. Minggu ketiga, 18 hari bulan. Minggu keempat, berapa hari bulan? Minggu keempat, hari Khamis. Berapa hari bulan? Cuba tengok kalender sekarang. 25, betul? Minggu keempat, sayang. 18 tu minggu ketiga. 25. 25 hari bulan Julai. Awak jumpa cikgu lagi sekali. Cikgu sambung tajuk ni. Tadi kita buat sampai soalan 9 kan? Cikgu sambung soalan 10, 11, 12 dan seterusnya. Okay? Ha, macam tu. Kalau setiap minggu kan best. Sebelum ni cikgu buat setiap minggu. Baru minggu ni je cikgu ubah. Sebab cikgu ada perubahan jadual sikit. Terpaksa ubah. Baru je start minggu ni. Mula jam pukul 4. 4 sampai pukul 5. Okay. Next, jumpa saya untuk tingkatan 2 ni 25 hari bulan nanti. Selang satu minggu. Okay. Cikgu, bila nak buat tajuk trigonometri? Cikgu buat ikut urutan. Sekarang baru masuk bab 4. Trigonometri tu bab berapa? Ha, macam tu. Saya periksa 25. Oh, mantap. Awak periksa dulu. Petang tu baru jumpa cikgu. Okay dah. So, untuk esok,
Esok lagi sekali live dengan cikgu dari tingkatan 3. Ah, yeay, esok subjek kita. Esok tingkatan 3. Esok giliran tingkatan 3 pukul 4. Bab 4, lukisan berskala 4 tu. Okay? So, itu saja. Kita jumpa lagi esok untuk geng-geng Form 3 pula. Okay, terima kasih siapa yang join hari ni. Tahniah sebab awak dah faham sikit. Kan? Ah, tak faham semua. Faham sikit pun okay. Tahniah. Yeay, dah pandai. Thank you, cikgu. Welcome. Okay dah. Kita jumpa lagi nanti. Assalamualaikum. Bye-bye.